Neville Longbottom tu siapa? Kalau macam kalau tengok dalam cerita Harry Potter, dia seorang budak yang muka round face tu, yang pemalu, lepas tu nampak macam noob, macam sepatutnya dia ni Hufflepuff, kenapa masuk Gryffindor? Ha, macam tu lah. Dia ni sebenarnya seorang yang macam, kalau ikut lah, ikut prophecy, dia sepatutnya dia macam boleh share the same destiny as Harry. Tapi sebab Voldemort chose Harry over him. Sebab apa dia chose? Orang cakap because Harry is a half-blood compared to macam Neville. Neville is a pure-blood. Kan Voldemort pun sendiri a half-blood, so dia nampak that similarity with Harry lah. Tapi J.K. Rowling actually dah pernah confirm dah, it doesn't mean that Neville tu ada macam innate ability ke apa ke. Tak ada, bukan sebab tu lah. Tapi kalau nampak dalam cerita tu, by the end of the story, kau nampak Neville Longbottom has become someone is very yang great. Dia yang Nagini killer, dia yang buatkan the last Horcrux tak ada. So dia lah yang one of the point yang boleh buatkan Voldemort mati seumur hidup lah. So Neville ni sebenarnya masa dia kecil, family dia, dia datang daripada Frank dengan Alice Longbottom. Frank dan Alice Longbottom ni memang orang kata macam a very prestigious aura tau. Kiranya apa yang aura ni buat, aura ni macam dia lawan Dark Wizards. So Frank and Alice is a very good, one of the top auras. Tapi bila dia dapat anak macam Neville ni, semua orang cakap dia ni ada kuasa ke tak? Ha, dia memang kira basically sepanjang dia hidup tu, masa sebelum dia masuk Hogwarts tu, semua family members dia macam, dia ni ini squib ke sebenarnya tak? Sampailah dia macam, dia actually ada tunjukkan satu kuasa magic, tapi orang tak pasti sama ada itu magic atau tak. Tapi apparently itu dikira magic lah, sebab masa dia dapat surat daripada Hogwarts tu, memang family dia was like super happy. Happy gila sebab macam, oh tak sangka dia ni ingatkan dia ni squib macam tu. So basically kat sekolah dia ni seorang yang memang loser lah, sampai kena ada remembrol untuk ingat benda. Ada sekali tu remembrol tu warna merah, lepas tu dia kata I cannot remember what I don't remember. So apa guna dia ada remembrol tu pun aku tak tahu. Sampai dekat dalam buku 5 tu, masa dia dah ada dalam Dumbledore's army tu, barulah dia start jadi macam prominent character lah masa tu, because of the support of the friends. Masa tu dia dah dapat macam a lot of charm punya ni, dia dah dapat, kiranya dapat buat banyak. She's a very good caster lah in a way. Dia join Harry dalam the battle in apa nama tu, mystery department tu, and then by the end of it dia jadi leader of Dumbledore's army. And then masa last kali tu, kalau korang tengok movie lah, kalau korang tengok movie kan, masa yang Voldemort cakap siapa yang nak join dia, lepas tu Neville duk sedik-sedik cakap nak macam nak join, lepas tu orang semua macam gelakkan dia tau, orang gelakkan dia. Lepas tu dia cakap, kenapa kita nak ikut Voldemort, kenapa kita tak boleh je lawan ni? Dia kata macam nak tunjukkan Harry is not the reason why we fight. Aku memang masa tu aku rasa macam goosebump gila. At the end of the story dia jadi herbology professor. Kalau dalam Hogwarts ni, kau nak jadi professor Hogwarts sebenarnya susah tau. You have to be the top baru kau dapat jadi. So dia memang, walaupun dalam semua study dia memang teruk gila nak mampus, tapi dalam herbology dia macam a top tier. So dia jadi herbology professor after that lah. Dia kahwin dengan Hannah Abbott. Hannah Abbott tu from Hufflepuff. Aku tak tahu lah, aku rasa Neville Longbottom ni karakter yang dekat dengan aku, sebab dia seorang yang macam always rasa dia not good enough. Dia ada, dia dibayangi oleh family dia. Contoh mak ayah dia very top aura, semua orang tahu ayah dia dengan mak ayah dia, tapi dia macam lemah, macam tak mampu buat apa. Tapi by the end of the story dia jadi power lah.